menjemput dan mempersilakan penerima anugerah ikon anak muda yang diberikan dan dianugerahkan kepada yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Azhar Idrus. Al-Fadil yang berbahagia Ustaz Azhar Idrus akan menerima sebuah replika Masjid Kampung Laut, sejumlah wang tunai dan sijil penghargaan dari pihak Kerajaan Negeri Kelantan. Seterusnya, majlis dengan penuh ta'zim menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Abdul Somad untuk menerima anugerah Da'i Nusantara bersempena Hari Murabbi Ummah dari pihak Kerajaan Negeri Kelantan Darun Na'im. Takbir! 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 Sebagai makluman hadirin dan hadirat sekalian, yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Abdul Somad akan menerima sehelai jubah, sebuah replika Masjid Kampung Laut, sejumlah wang tunai, sehelai kain rida, dinar emas dan sijil penghargaan dari pihak Kerajaan Negeri Kelantan Darun Na'im. Takbir! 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 Kibarkan bendera Kelantan, tuan-tuan. Kibarkan bendera negeri Kelantan. Takbir! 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 Kibarkan bendera Kelantan, tuan-tuan. Kibarkan bendera negeri Kelantan.